Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala di mana kita diizinkan untuk sama-sama kita menghayati firman-firman Allah di surah Al-Kahfi. Kita berada di kisah yang kedua dalam surah Al-Kahfi ini yang mengandungi 4 kisah ataupun 4 cerita. Kisah ataupun cerita yang kedua adalah berkaitan dengan pengembaraan menuntut ilmu yang dilakukan oleh Nabi Allah Musa alaihi salam. Alhamdulillah, dalam siaran yang lalu telah pun sama-sama kita hayati di mana Nabi Allah Musa alaihi salam telah sampai di tempat yang dicari-cari, iaitu tempat di mana kehilangan ikan, dan di tempat itulah merupakan tempat bertemunya dua lautan. Kerana bukan nak cari tempat, tapi di tempat itu terdapat seorang hamba yang Allah Subhanahu wa taala tidak menamakan siapa dia dalam Al-Quran, bahkan dalam surah Al-Kahfi ini. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, dalam siaran yang lalu telah pun sama-sama kita hayatinya dan kita fahaminya bahawa inilah insan yang akan akhirnya menjadi guru kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Seorang hamba yang mana ciri bagi seorang hamba ini adalah beliau ataupun hamba ini orang yang tahu bersyukur, tahu kedudukannya, siapa dia berbanding dengan Allah Tuhannya. Dia adalah seorang hamba yang bersyukur. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pun merupakan seorang nabi, seorang hamba yang pandai bersyukur. Sebagaimana yang kita biasa dengar dan juga disentuh tentang hadis tentang penjelasan Nabi kepada Aisyah, "Wahai Aisyah, tidak sukakah engkau aku menjadi seorang hamba yang bersyukur?" Di surah Saba ayat 13 Allah pun berfirman, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Amat sedikit sekali dari kalangan hamba-hambaku orang yang tahu bersyukur. Orang yang tahu bersyukur, yang mana syukur ini menjurus kepada kerendahan hati, dan kerendahan hati tapi ketinggian dan kemuliaan budi pekerti. Bak resmi padilah, semakin berisi, semakin tunduk ke bumi. Kita teruskan insya-Allah penghayatan kita dan kita berpindah ke ayat 66 dari surah Al-Kahfi ini, di mana Nabi Musa meminta izin untuk belajar sesuatu daripada hamba yang soleh ini, ataupun dalam sebahagian tafsiran mengatakan Nabi Allah Khidir, untuk ikut caranya, untuk ikut Nabi Allah Khidir. Nabi Musa ini nak ikut Nabi Allah Khidir mengembara. Kita perhatikan firman Allah di ayat 66. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Qala lahu Musa, berkatalah Musa kepadanya, iaitu kepada Khidir, hamba yang soleh ini, hal attabi'uka, bolehkah aku mengikutmu, ala an tu'allimani, agar engkau dapat mengajar sesuatu kepadaku, mimma 'ullimta rushda, dari apa yang telah diajarkan oleh Allah kepadamu
iaitu ilmu yang akhirnya menjadi petunjuk bagiku. Jamaah yang dirahmati Allah, ayat 66 ini, bila kita selongkar satu bahagian ke satu bahagian. Pertamanya, Nabi Allah Musa berkata, qala lahu Musa, hal attabi'uka, bolehkah saya mengikutmu? Maknanya Nabi Allah Musa sebagai seorang Nabi, bahkan sebagai seorang Rasul, Nabi dan Rasul yang Allah utuskan kitab yang pertama, turunkan kitab yang pertama, kitab Taurat kepada umat manusia. Itu pun Nabi Allah Musa alaihi salam merendah diri, minta izin. Ini adab dalam menuntut ilmu. Adab nak menuntut ilmu, ada di sana adab-adab seorang penuntut ilmu. Selain daripada adab-adab guru dan sebagainya lah, itu tak dapat kita nafikan. Adab-adab seorang penuntut ilmu, adab-adab majlis ilmu dan sebagainya. Jadi Nabi Allah Musa alaihi salam minta izin agar beliau ini mengikut Nabi Allah Khidir, iaitu untuk belayar dan hal attabi'uka, bolehkah aku ikutmu ala an tu'allimani, aku ikutmu bukan macam penuntut aku ni ikut aku. Penuntut aku ni, anak murid aku ni ikut aku sebab menemani aku, temankan aku untuk mencarimu dan untuk mencarimu di tempat ini. Tapi aku nak mengikutmu lain. Aku nak mengikutmu adalah untuk menuntut ilmu, untuk belajar sesuatu, mimma ullimta rusyda, sesuatu yang Allah telah ajarkan kepadamu, yang akhirnya menjadi petunjuk. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, mimma ullimta, Nabi Allah Musa alaihi salam menerusi firman Allah ayat 66 ini, Nabi Musa mengatakan, mimma ullimta, daripada apa yang diajarkan kepadamu. Apa yang diajarkan kepadamu, kontennya, pengajarannya, ilmunya, bukan gurunya. Nabi Musa tak bertanya, siapa gurumu? Siapa engkau punya teacher? Kau belajar daripada siapa? Tak. Tapi ilmu yang dipelajari. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, ini dia. Memang salah satu di antara saluran mendapat ilmu yang benar, ilmu yang sahih adalah daripada seorang guru yang mursyid. Dan seorang guru ni pun bukan bermakna seorang, lain guru tak ada, lain guru tidak. Belajar daripada Ustaz A, Ustaz A ni ajalah. Ustaz A ni ajarkan itu, ajarkan ini, kau telan saja, kau terima saja. Jamaah yang dirahmati Allah, silakan ikut Ustaz A. Tapi mungkin Ustaz A menguasai ilmu hadis, tapi beliau bukan begitu sangat pakar dalam ilmu fikih. Contoh je. Lalu dapatkan belajar ilmu fikih ni daripada Ustaz B pula. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, ini dia cara belajar ataupun adab-adab menuntut ilmu. Kemudian tujuan menuntut ilmu ini seperti mana yang Allah firmankan, mimma ullimta rusyda, yang akhirnya menjadi petunjuk.
Bukan yang mana akhirnya menjadikan aku ni orang yang berilmu. Aku orang yang paling tahu. Aku orang yang paling pandai. Aku orang yang paling hebat berdebat. Lagi teruk. Jamaah dirahmati Allah. Untuk mendapat rusyda. Mendapat petunjuk. Kalau kita kembali ke kisah pertama. Kisah Ashabul Kahfi. Di mana Ashabul Kahfi berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta daripada Allah, meminta petunjuk agar mereka ini, Rabbana hablana min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. So urusan tu pun dapat petunjuk. Yang di sini rusyda, satu petunjuk. Ilmu ni jamaah dirahmati Allah bukan sekadar menjadikan kita ini orang yang paling berilmu. Maksudnya orang yang paling tahu. Tidak. Orang yang paling pandai. Lagi worse kalau orang yang paling memandai-mandai. Itu lagi worse. Jadi jamaah dirahmati Allah. Akhirnya inilah. Ilmu ni akan menjadikan kita ini lebih akur, lebih tunduk. Wa fawqa dhi ilmin alim. Di atas orang yang berilmu tu ada yang lebih lagi ilmunya. Jadi ini dia perbezaan antara ilmu dengan petunjuk. Kadang-kadang kita, seseorang itu ada ilmu tapi tak ada petunjuk. Kadang-kadang malah dia menggunakan kepandaian dia, dia menggunakan keahlian dia, menggunakan ilmu dia untuk menipu orang, untuk merampas duit rakyat ke apa ke, umpamanya lah jamaah dirahmati Allah. So kembali kepada permintaan Nabi Allah Musa, beliau ataupun baginda minta izin daripada hamba yang soleh ini, Nabi Khidir ini. Nabi Khidir bukan mengatakan, tak payah ikut lah, aku tengok engkau ni, contoh ni bahasa kasar lah, aku tengok engkau ni, engkau belum boleh nak menuntut, belum boleh belajar, pergi ambil basic-basic dulu. Tak. Itu bukan seorang guru jamaah dirahmati Allah. Seorang guru yang mursyid, yang merupakan hamba kepada Allah yang tahu bersyukur, dia terima saja siapa saja. Dia akan terima siapa saja yang menjadi muridnya. Tapi di mana muridnya itu nanti akhirnya akan berjaya dan sebagainya, itu adalah kuasa bimbingan dan pimpinan Allah. Dia hanya menyampaikan. Dalam satu classroom, seorang guru mengajar 40 murid. Tapi di antara 40 murid ini, ada, letaklah contoh saja, 10 yang tak berjaya. Yang tak berjaya, primary level pun tak lepas umpamanya. Yang daripada 30 itu hanya mungkin segelintir 5 yang cukup cemerlang. Di antara 5 ni mungkin 3 ada yang selain daripada cemerlang, dia manfaatkan ilmu dia untuk menyumbang kepada kesejahteraan hidup manusia secara umum. Contoh saja. Jadi jamaah dirahmati Allah, inilah. Sebab itulah Nabi Allah Musa apabila memohon untuk ikut Nabi Allah Khidir berlayar agar ia dapat belajar sesuatu, Nabi Allah Khidir hanya memberikan kata-kata sebagai satu perjanjian dan persyaratan. Kita berpindah ke ayat 67. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Nabi Khidir ini menjawab,
apabila Nabi Musa minta izin, ia mengatakan, sesungguhnya engkau wahai Musa, lan tastati'a, tidak sekali-kali akan dapat bersabar ma'iyah, bersamaku. Engkau tidak akan dapat bersabar bersamaku. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra. Dan bagaimana engkau akan mampu sabar dalam perkara yang engkau tidak mengetahuinya secara menyeluruh. Kau tak boleh sabar. Engkau tak akan dapat memahaminya. Itu nanti insya-Allah akan kita perkatakan. Kadang-kadang apa yang kita cakap lain, orang yang mendengar memahaminya lain. Kadang miscommunication macam tu pun sering berlaku kan. Jadi tak terkecuali dalam bab menuntut ilmu ini juga. Jadi kau tak dapat memahaminya secara menyeluruh. Itu yang kau mungkin tidak sabar. Qala, Nabi Musa pula memberi jaminan dengan berkata, satajiduni insya'allahu sabira. Engkau pasti akan mendapatiku, wahai Khidir, insya-Allah, dengan izin Allah, sabira, orang yang bersabar. Wala a'si laka amra, dan engkau juga akan mendapati aku tidak akan membantah sebarang perintahmu. So, engkau akan dapati aku ni, insya-Allah, orang yang sabar. Kita perhatikan jamaah dirahmati Allah. Nabi Allah Musa alaihi salam memberikan satu jaminan. Engkau akan mendapati aku ni sabar. Jadi, ini persyaratan daripada Nabi Allah Khidir, lalu diberi jaminan oleh Nabi Allah Musa alaihi salam. Itu ayat 69. Dan bila kita berpindah ke ayat 70, Nabi Allah Khidir ini memberikan, ini guideline dia. Ini garis pandu dia. Ini perjanjian kita dan ini persyaratan buatmu untuk menuntut ilmu. Apa dia? Allah berfirman di ayat 70. Qala fa in ittaba'tani. Nabi Allah Khidir berkata, baik, jika sekiranya engkau hendak mengikutku, fala tas'alni an syai'in. Jangan tanyakan sesuatu perkara. Hatta uhdisa laka minhu dhikra. Sehingga aku sendiri yang akan menceritakan, yang akan menjelaskan perkara itu. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, persyaratan ini kalau dilihat, kalau ditinjau, very simple. Persyaratan yang mudah. Boleh ikut aku, bukan tak boleh. Tapi kalau kau nak ikut aku, kau nak belajar kan, jangan tanya sesuatu. Sehingga aku sendiri nanti akan explain. Aku sendiri akan jelaskan. So ini persyaratannya. Ini persyaratan. Sebab ini merupakan intipati yang aku maksudkan sabar. Sabar ni jamaah yang dirahmati Allah. Sesuatu sifat yang cukup tinggi. Mungkin seseorang itu mampu bersabar dalam satu perkara, tapi tidak dalam perkara yang lain. Apatah lagi sabar dalam semua perkara. Jamaah yang dirahmati Allah. Ya. Kadang-kadang bila sesuatu yang berlaku kepada kita, kita boleh bertahan. Tapi perkara tersebut bila berterusan, benda yang sama juga, bila berterusan, kita mungkin hilang sabar. Pandemik ini kalau mungkin sebulan dua, still okay lah. Contoh, sabar. Tapi bila dah makan tahun,
dah menyebabkan banyak perkara yang kita lakukan sebelum ini terjejas. Umpamanya, contoh ya jamaah, contoh aja. Dulu ada pekerjaan, sekarang tak ada. Ataupun dapat pekerjaan tetapi dengan gaji yang kurang dan sebagainya. Contoh contoh. Berterusan, lalu hilang sabar. Sabar ini jamaah dirahmati Allah, tahan kesusahan. Dan tahan kesusahan ini berperingkat-peringkat. Tidak sama peringkat dia. Sebab ada orang yang diuji dengan satu macam ujian. Ada orang yang diuji dengan dua macam ujian. Ada orang yang diuji dengan 3 macam ujian yang berterusan, yang berpanjangan. Ujian yang sama 3 tu. Jamaah dirahmati Allah, tahan. Ini komponen sabar. Tahan menghadapi kesusahan. Kedua, tidak terburu-buru. Ini yang juga nanti akan kita lihat. Nabi Allah Musa alaihi salam, maaf cakap seakan-akan gagal. Terburu-buru bertanya, kenapa engkau buat macam ni? Budak tak bersalah, engkau bunuh. Contoh aja. Jadi, tidak terburu-buru. Sebagian orang cakap apa? Keep calm. Jadi, jamaah dirahmati Allah. Tidak terburu-buru. Dan tenang dalam waktu yang sama. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, inilah bila kita perhatikan komponen-komponen sabar. Sebab itu sabar ini jamaah yang dirahmati Allah perlu sering diperingatkan. Itulah yang Allah ingatkan orang-orang yang terselamat daripada kerugian masa dan umurnya adalah selain daripada beriman, beramal soleh, watawasau bil haq, itu yang ketiga, dan watawasau bis sabar. Berpesan-pesan dalam hal kesabaran. Jadi ia perlu diperingatkan. Jadi jamaah dirahmati Allah, kalau kita tinjau, kita ringkaskan intipati dari ayat 67 hingga 70 sehingga sekarang sehingga sejauh ini kita hayatinya, perbualan Nabi Allah Khidir. Ini yang nak kita ringkaskan. Dengan Nabi Allah Musa, perbualan Nabi Allah Khidir dengan Nabi Musa. Kata Nabi Khidir, engkau tidak boleh sabar. Engkau tiada ilmu yang menyeluruh tentangnya. Apa yang kau nak belajar ni? So Nabi Musa menjawab, insya-Allah aku orang yang sabar. Dan aku akan patuh kepada perintahmu. Ini jaminan yang diberikan oleh Nabi Musa. Nabi Khidir jawab balik dengan memberikan syarat, kalau nak ikut aku, ini kita olahkanlah dengan gaya bahasa kita. Kalau engkau nak ikut aku, jangan tegur apa yang aku buat. Sampai aku sendiri yang akan beritahu engkau nanti. Itu dia. Jadi jamaah dirahmati Allah. Insya-Allah daripada perbualan-perbualan ini, persyaratan dan perjanjian ini akan kita teliti dengan lebih terperinci, insya-Allah, dalam siaran kita yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih para jamaah di atas kesudian bersama. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.